Baiklah, Assalamualaikum. Terima kasih kepada Anda yang masih lagi terus setia bersama dengan Jihan dalam channel Jihan Hunter YouTube. Yang paling penting, jangan lupa subscribe. Okey. Baik, episod yang lalu kita zoom kisah seram di Jalan Pengulu Tuah. Jadi sekarang ni Jihan akan sambung lagi kisah seram di mana mengisahkan seorang pemandu Grab yang mengalami yalah kadang-kadang pemandu Grab ni sampai tengah malam cari rezeki. Jadi mungkin ada kisah-kisah seram yang mereka pernah lalui. Jadi kita sekarang ni bersama dengan Hai, saya Erwin, pemandu Grab Labuan. Mantap. Berapa lama sudah jadi pemandu Grab? Alhamdulillah baru setahun. Setahun lah. Mantap lah, alhamdulillah. Tapi area Labuan je lah. Area Labuan. Pernah sampai Sabah lah. Dah sampai. Okay. Labuan tu saja. Okay, siapa-siapa yang datang ke Labuan nanti bolehlah order Grab sama si Erwin. Mantap. Sado lagi. Tunjuk sikit-sikit je. Dah. Okay. Kita bukan cerita pasal sado, kita akan cerita pasal kisah seram jalan-jalan di Labuan. Okey Erwin, sepanjang kau jadi pemandu e-hailing ni lah. Ya. Okey. Kisah seram jalan mana yang pernah kau lalui dan paling seram jalan mana? Yang paling seram pernah lalu itulah Jalan Taman Botanikal sama Kem Sam. Paling seram rasa. Ada dua jalan lah. Ada dua jalan lah. Okey. Yang mana paling seram antara dua? Rasa yang Kem Sam. Kem Sam seram. Sebab sana ada kuburan Melayu. Kuburan Melayu. Lagipun gelap, tiada lampu, gelap terus. Memang tawakal je lah. Memang kalau orang pergi Kem Sam, pergi sama balik semua berlumba. Laju. Berlumba. Semua berlumba, semua laju, semua highlight, semua takut. Kau lah yang selalu berlumba ni. Okey, dapat. Okey Erwin. Sekarang kita mulakan cerita kisah seram kau di Jalan Botanikal. Botanikal. Kem Sam. Kau pilih Kem Sam ke Botanikal? Mana yang seram? Kem Sam lah. Okey, Kem Sam. Okey, geng. Sekarang kita akan cerita di Jalan Kem Sam. Okey. Alright, geng. Alright, Jalan Kem Sam tu. Kenapa kau lalu sana time tu? Yalah memang kau antar orang. Jam berapa? Okey, ceritakan. Aku dapat customer dari bandar masa tu. Jadi memang dari bandar di mana? Di ni Global Hotel tu. Pergi Kem Sam malam jam 12 gitu. 11-12 lah gitu. Dari Global Hotel ke Kem Sam. Direct terus lah. Direct terus. Maksudnya dapat customer dari bandar. Dari bandar. Bandar ke Kem Sam. Ke Kem Sam. Itu berlaku masa lepas hantar atau time pos orang lah? Satu orang masa tu. Lepas hantar customer lah. Lepas hantar customer lah. Memang pergi tu okey lah. Jam berapa tu time tu? Jam 12 lah gitu. Dalam jam 12. Malam apa tu? Malam tu malam biasa ya. Bukan malam Jumat Kliwon bukan? Bukan. Okay. Teruskan. Jadi waktu tu dari bandar pergi Kem Sam masa tu okey lah. Cerita sama customer juga. Cerita biasa. Sudah balik tu rasa macam ada bayang-bayangan. Lepas tu baru terfikir lah. Di sana ada kubur Melayu dengan mengikuti cerita-cerita orang lah. Anda pernah dengar cerita orang? Tapi percaya kan? Tidak berapa percaya. Jadi sudah balik tu baru rasa percaya. Seram lah. Maksudnya yang bayang-bayang tu, kau nampak dia di mana? Tempo driving tu kan? Time driving. Okay. Ya di antara tengah Kem Sam, dari Al-Halab tu ke Kem Sam mah ada melintas. Area jalan tu lah. Area jalan maksudku tu yang kau nampak bayang-bayang tu, adakah di depan cermin kereta kau ataupun di belakang ataupun masa set mirror kiri kanan yang di belakang? Kau nampak dari sudah limpaskan ada melintas. Maksudnya iya bayang-bayang tu melintas. Melintas. Maksudnya kau yang limpaskan. Limpaskan. Okay. Mulai dari siring lah, itu ya ke belakang lah. Itu masa tu biasa tidak ada apa-apa kan. Itu sebelum ni aku dah dengar cerita. Jadi bila aku teringat pergi tu okey, balik tu kembang mulu rumah. Mungkin sepanjang dalam 500 meter lah seramnya tu. Sepanjang perjalanan 500 meter tu. Okey, apa yang seramnya di sana tu? Maksudnya bayang-bayang tu je lah. Bayang-bayang tu lah sama tu kembang mulu rumah lah, perkara biasa. Jadi kau ndak terasa macam mau berhenti, Pak? Ndak ada ya bro, teruskan ya. Memang laju lah jalan. Memang laju lah tu. Memang laju bro. Memang tekan minyak terus. Langsung terus. Terus speed. Terus speed Jadi masa kau yang lepas hantar tu, kau jalan terus tu kan? Kau ndak ada macam terfikir yang akan ada rasa gangguan tadi tu? Kau memang ndak ada terfikir langsung lah? Ndak ada terfikir lah, cuma seramnya lah. Kembang belum Roma tu kan.
lah, oke, datang mood seram tuh masa. Sama ya. Masa melintas tuh lah. Oke. Maksudmu nih, jalan tuh seram bila kau lalu sana, Kambang Bulu Roma. Kambang Bulu. Baru ada bayang-bayang. Baru ada bayang-bayang ya. Oke, bayang-bayang tuh hitam kah, putih kah? Hitam lah, hitam gelap. Maksudnya ya memang berhenti dan kau limpas begitu saja. Betul. Oke, maksudnya nada yang dia follow kau nada rasa yang dia follow. Tidak ada rasa follow. Tapi sampai ya balik tuh Kembang Bulu Roma seram lah sepanjang jalan tuh. Itu baru sampai di Bobolo baru hilang. Cuma mungkin ikuti sekejap saja lah. Kok ada feel macam rasa ya ikut kau lah. Rasa ikut lah. Sebab tiba-tiba kembangan. Sebab ini menurut cerita orang. Cerita orang lagi. Sebab ada yang siapa kawan kau lah? Aku punya kawan lah, customer di pekerja di Mokona tuh. Ya orang tinggal sana Kemsam kan. Sebab aku dengar sana ada dua hantu. Maksudnya dua hantu, dua jelmaan lah. Jelmaan lah. Di Kemsam tuh. Oke, apa dua hantu tuh? Hantu pertama tuh ya jenis Ponti. Tapi ya menyorong kereta seorang anak dari Kemsam pergi kuburan Melayu. Orang lain pernah kena lah, yang driver kereta sapu doang. Yang kedua kereta sapu ya kena, yang orang sana hantu jogging. Hantu tuh separuh badan saya bro. Kalau separuh badan macam mana? Jogging kaki nada. Bayangkan bro, kau sudah laju, ya boleh bobot kau di tepi. Maksudnya hantu jogging? Kenapa anda panggil hantu jogging? Ya macam berlari bro, tapi separuh badan. Kaki ada? Nada. Dia bilang separuh badan saya. Nada kaki. Mungkin orang bilang macam cerita. Macam berjogging kali macam badannya. Macam berjogging. Tapi nada kaki. Tapi dia kau laju ya lagi laju maksudnya berapa laju kereta kau bawa ya pun sama lah. Sama di steering. Memang kawan atau mau berhenti kah mau teruskan perjalanan. Jadi ceritanya di sana tuh ada dua jenis hantu lah. Jenis hantu lah. Yang pertama tadi hantu Ponti. Ponti ini apa maksudnya? Pontianak lah. Jadi bila kau menuju ke Kemsam, ya lawan arus tuh. Kita ke Kemsam, benda tapi tuh. Tapi bawa anak gendong lah. Ia menyurong. Ia menyurong bro. Troli macam pasaraya tuh. Sebab dia dari Kemsam benda tuh, memang kawan bertemu Belanggar kan? Ia menuju ke kuburan yang Melayu aku bilang tadi. Oke, kuburan Melayu yang kau cakap tuh tadi. Kalau dari menuju dari Bobolo kan menuju ke Kiansam, belah kiri atau belah kanan? Sebelah kiri. Sebelah kiri ya. Sebelah kiri. Yang tuh kiri ke laut kan? Kiri laut. Ada tuh kecil lah nampak. Memang ya gelap lah ada tuh. Sekali lagi kamu dulu. Yang kedua tadi hantu jogging. Ini siapa yang cerita sama kamu? Ini pekerja tuh jam Mokona tuh. Sebab ya naik kereta sapuan malam. Jadi driver tuh pengalamannya cerita lah. Bila ya luruskan laju, tiba-tiba ada di sebelah jogging lari. Tapi separuh badan. Kau pun memang cepatlah ke racing kan. Jadi di Kiansam ni ada dua jenis hantu lah. Bila tuh berlaku? Tahun lepas kali itu bro. Baru-baru sih tuh. Tahun lepas. Maksudnya tahun lalu. Iyalah kau baru setahun Grab kan. Jadi kamu memang ada community hailing. Hailing ya betul kan. Jadi mesti kamu kongsi share pengalaman yang seram kan. Boleh. Jadi itulah kawan-kawan kau lah yang cerita sama kau. Iya, kawanku Syarul. Si Syarul yang kawan gymnya tuh. Syarul. Kawan gym. Main Grab je, tagap je. Sorry lah aku tagapin sih. Alright. Oke, cerita pasal Kiansam sudah. Sekarang cerita pasal satu lagi di Botanical. Botanical. Oke. Botanical tempat yang kamu selalu jogging. Memang seram tuh. Kalau kamu ada kisah pasal tempat jogging di Botanical tuh, kamu boleh PM Jihan di Facebook Syah Zihan. Alright, teruskan cerita di Botanical. Botanical. Kenapa kau ke sana? Masa tuh masih awal ya bro, dalam jam 8 ke 9. Ya awal masih. Aku dapat customer dari Grand Cottage pergi Taman Botanical malam. Jadi aku pun bingung. Apa jadi Botanical nih? Jadi rupanya ya dari Grand Cottage tu dekat kampung Muslim atas begitu kan? Heran lah kenapa ya ke Botanical? Mesti dalam kepalamu nih. Mesti yang lain sudah kan semacam. Kau mesti banyak tengok cerita seram nih. Tapi rupanya memang manusia lah. Kau boleh cerita lah. Jadi dari Grand Cottage ke Botanical tu kami cerita pasal hantu. Itu masalahnya. Kenapa boleh cerita pasal dalam kereta? Kau dengan customer betul? Cerita pasal hantu. Hantu di Botanical. Jadi rupanya ya di rumah kawan Botanical tu rumahnya. Ada rumah yang di ujung di dalam. Lurus ya tu. Jadi sepanjang perjalanan tu kami cerita hantu Kira kami ni cari pasal aja, nggak tahu je kan. Jadi on the way tu cerita-cerita sampai rumahnya drop di Botanical. Dari start sana Kembang Bulu Roma.
Dari mana? Start dari mana? Dari start Botanical di ujung rumah orang. Sampai dekat jabatannya baru hilang. Oh, seorang lah. Satu orang, satu. Sudah lepas antar. Sudah antara. Kambang bulu rumah juga. Kambang bulu rumah. Bayang-bayang ada lagi. Tidak ada bayang-bayang. Tapi masa itu aku yang berani sebab aku sudah mengalami barang ni kan. Bila aku time driving tu kambang bulu rumah, aku bilang, wih. Terus aku bilang, aku dengar rasa marahan berani. Bah, kamu turun ah. Kalau nak aku bunuh kamu satu-satu. Oh, gitu bro. Sebab aku sudah mengalami barang begini kan. Tapi karena berani bro. Kalau cuma tu sendiri mula. Wih. Kembang lu. So, sebelum dia hilang tu macam ada punya bisikan lah. Kita nak dengar macam. Okey, apa yang dia bisik? Bisik macam itu yang kita nak faham. Maksudnya macam mana? Macam yang gitulah. Bisikan biasa ya. Jadi kau lepas kau dengar tu apa kau buat? Setelah aku baca bisa bro ayat kursi. Setelah baru hilang. Start dari Botanical sampai Japan hari baru hilang. Tapi awal masih kan? Awal masih. Sebab taklah benda ni kalau kita cerita memang dia ada tu. Tapi keluar biasa. Tapi pengalaman yang lain tu lah Botanical tu kan. Dulu ada kontrak bapak kosan apa tu? Bersihkan kolam jam 8 ke 9 gitu. Kontrak pembersihan kolam tu. Siapa? Baru bapakku. Okey. Kontrak tu. Jadi ini ada cerita lain lagi lah. Cerita lain lah. Jadi cousinku ni sama bapaknya je. Jap, kolam mana tu? Kolam di Botanical dalam. Semua kolam tu pembersihan. Okey. Rumput-rumput tu kan. Jadi bila cousin sana dia dengan ni bapaknya tu, dia nampak satu pokok tu ada akar pokok bah. Jadi ada bayun. Sekali tengok lama-lama si Ponti baju putih. Baju putih bro. Jadi bayun-ayun Ada satu pohon kayu tu kayu apa? Kayu ara. Kayu ara. Jadi apa dorang buat? Dorang nampak tu apa dorang? Dorang tengok so dorang lecau lah semua lari. Oh, terus lari begitu? Terus lari cepat saja. Jadi kerja pun ketinggal lah. Okey, dia tu arwah beliau kok dengan siapa lagi satu orang tadi? Cousinku. Cousinmu ni apalah? Cousinku tu dengan ni bapaknya juga. Bapaknya tu mandor kan? Jadi dengan ni bapaknya. Jadi cousinmu tu ada cerita sama kau apa lagi ceritanya lah? Ada damam ke apa-apa? Dia juga damam lah, cuma seram ya apa. Ada benda bayun lah di pokok tu, baju putih, Ponti. Okey. Dan satu lagi ada satu kisah yang tadi masa kita masih kosong. Ya. Ada cerita pasal nampak bumbul api. Si kawan kau. Oh, si Syarul ya. Ada dua cerita aja tu dari kawan dia. Itu di mana? Itu jalan ni bro. Yang mau hantar orang pergi Palm Beach tu. Dia lalu jalan yang chimney ke Maskar tu. Okey, sekarang kita akan beralih ke jalan area chimney Bukit Kubong Bukit Kubong. Jalan Bukit Kubong. Okey, yang first tu sebelum yang ada api tu cerita yang pertama apa ni? Dia hantar dari bandar pergi Palm Beach. Dia lalu Sadangan. Jadi aku rasa ya dari Gagarak ni. Dia mau ke Palm Beach lalu dari Bukit Kubong Bukit Miagas. Lurus arah Star. Jadi sebelum dia lalu ke Masar tu, dia nampak ada burung hitam. Macam burung pungkuk. Tapi besar, matanya merah. Gagak bukan ya? Macam gagak, macam sangkir ya. Tapi besar bro. Besar So sudah dia limpas, benda tu turun dari bukit. Terbanglah. Burung tu? Burung tu besar. Okey. Jadi dia nampak, kambang tu ke rumah. Customer pun nampak. Jadi customer pun diam-diam lah. Sudah under itu bro kan lalu seleko. Ya nampak itu burung je. Seleko tu yang seleko yang dari Kayu Maskar tu mau turun ke Palm Beach bukit. Antara chimney kan? Kayu Maskar yang turun bukit tu. Palm Beach. Kan ketujuh Palm Beach tu yang curam tu lah. Curam. Ayah nampak burung tu lagi. Burung yang sama. Burung sama. Macam burung gagak. Macam burung serangkil lah. Besar je. Matanya merah. Jadi dia turun antar customer tu. Customer sudah drop. Dia bilang hati-hati bro ya. Hati-hati. Jadi bila dia mau naik bro bukit tu, sekarang dia balik seorang lah. Ya seorang sudah. Masa pergi tu berdua pun nampak benda yang sama. Ya. Okey, right. Sudah bro ya balikan naik bukit kan ke kanan arah ke Maskar, kiri ke chimney. Jadi bro on the way naik bukit tu, kembang belum ramai ya bro. Lagipun tiba-tiba ribut bah, berangin. Tiba-tiba benda sana berangin. Jadi lalu tadi pun seram kan. Lalu kiri lah pergi chimney. Baru tembus ke bandar. Tiba-tiba ribut ribut. Jadi itu bro yang ceritanya. Cerita yang kedua sama juga, lalu sana juga. Cerita yang kedua lagi nih? Cerita kedua. Yang pertama tadi nampak burung lah. Burung hitam besar bro, mata merah. Ya, cerita yang kedua? Cerita kedua pun lalu sana aja bro. Antara orang ke Bukit Kubong. Tapi laluan sama lah. Jadi yang nampak bro, time perjalanan driving tu kan. Dekat lalang-lalang tu pokok tu kan. Tiba-tiba keluar api bah. Keluar api. Macam mercun. Padahal baru 11 malam tu. Ada orang main badil kali? Bukan dah bro, ada main badil. Ada main badil. Bukan tiap hari raya bukan? Bukan bro, sunyi bro masa tu. Tiba-tiba
di Lalang tuh kini keluar. jalan yang sama juga kah, atau jalan Jalan sama aja. jalan yang sama? Keluar api. Berasap berapi. Dari mana nih? Dari Lalang lah tiba-tiba. Dari Lalang tuh keluar. Di tepinya saja jalan. Apa tidak? Jadi kesemua pun diam lah. Oh, berdua kan ya? Berdua. Api tiba-tiba. Api keluar dari Lalang tuh. Padahal baru jam 11 tuh malam. Nah, ini siapa yang kena nih? Ya sama aja, Syarul aja. Oh, si Syarul lah. Syarul aja kena. Oh, oke. Maksudnya api itu dia cerita dengan kau lah kan? Oke. Api itu timbul dari Lalang tuh terus. Timbul dari Lalang. Marak lah. Marak. Macam marcun. Macam berasap. Tiba-tiba Mana berapi. orang jahat baling marcun. Tidak tahu, tapi masa itu sunyi bro, baru jam 11. Nggak ada orang di tepi itu. Baru jam 11 bukannya baru tuh. Lewat sudah Tiba-tiba itulah yang Lalang tuh. Horo. Memang tiba-tiba berapi hidup dari pokok tuh. Dari Lalang tuh. Ya lah, Lalang. Lalang tuh yang Lalang biasa lah. Lalang biasa. Sering jalan tuh tiba-tiba berapi. Baik je dah hangus. Dah ya lah api kan. Kalau hangus bom balik datang. Itulah tuh. Tapi lepas orang nampak benda tuh. Ya ini pasti bro. Customer tuh diam-diam saja bro, nggak nampak. Ya mau antar kemana customer? Ya mau antar ke Akarsa, arah Kimaskar kah atau Tanjung Kubung. Tapi laluan sama aja. Ke dalam lah, dalam kampung. Ini si Syarul yang cerita lah. Syarul yang Terus cerita itu apalah dia balik tidak apa-apa. Ya balik tidak apa-apa lah, cuma kembang lorong malah seram ya bilang. Jadi ada lagi cerita yang pengalaman kau kawan-kawan Grab. Kalau ada lagi boleh kongsikan lagi. Boleh kita share. Boleh. Ada geng. Boleh. Itu ada pun yang jalan di camp jalan raya di ini. Pancur Hitam. Sana yang seram tu je bro. Pancur Hitam. Sebab dulu ada pengalaman orang lalu kan. Bawa motor, jalan tu masih baru kan. Tiba-tiba yang nampak baby tengah jalan Baby atas jalan. Pancur Hitam yang tembus ke layang-layangan. Ya. Tapi ya dari layangan mau ke Pancur Hitam. Yang nampak baby di atas jalan. Baby sajalah. Baby atas jalan. Jadi yang nampak, dia berhenti, dia patah balik. Woi. Kalau aku pun patah balik. Ini betul-betul baby ya? Betul-betul bukan baby bro. cewek? Bukan. Wah, ada baby cewek. Baby seram bro, baby seram. Kalau misal kata kalau kau jumpa baby tapi cewek, ambillah bawa balik. Iya. Kasih DJ. Pandai kau nih kasih aku. Lagipun yang Pancur Hitam itu ada roda tuku cita sendiri yang jenis roda tuku yang jenis yang bail bukan? Dia boleh nampak. Ada macam ada six sense lah. Indra ke-6 ke ke-7 gitu. Maksudnya Indra ke-6? Indra ke-7 sorry. Indra ke-7? Ya boleh nampak barang benda halus pak. I see. Waktu tengah jalan tengah buat kan. Pancur Hitam tuh dia bilang di atas bukit tuh malam ada sebuah bandar. Pancur Hitam? Atas bukit. Atas bukit tuh ada sebuah bandar. Jadi bandar tuh lampunya terang benerang ya bilang. Jadi Datuk Khosrow hati-hatilah. Hati-hati saja. Macam ada tempat bunian macam itu. Maksudnya ada satu kampungan. Kampungan. Tapi ya nampak macam sebuah bandar. Malam. Berlampu terang benderang. Dan kamu ke sana tengah malam. Erwin, ada lagi cerita ada? Habis sudah? Habis sudah. Oke. Baik. Terima kasih Erwin sebab kongsi pengalaman sebagai pemandu Grab, sebagai wakil Erwin juga kepada pemandu-pemandu e-hailing seluruh Labuan lah. Ya, saya. Oke, terima kasih Erwin dan juga terima kasih kepada anda semua. Kamu lagi terima kasih kerana support YouTube Jihan Hunter, channel YouTube Jihan Hunter. Oke, ini cerita ringkas mengenai jalan-jalan seram di Labuan yang dialami sendiri oleh pemandu e-hailing iaitu Erwin. Ya, saya. Jadi ada berapa cerita? Ada 5 kan? Ada 5 cerita. Nanti selepas ni kita akan zoom lebih dekat. Maksudnya zoom kita akan dalami lagi jalan-jalan yang seram yang akan the next episode nanti kita akan bawa satu orang yang betul-betul melalui jalan Kian Sam tapi menuju ke UMS. Jadi nantikan the next episode. Nantikan next episode. Okey. Apapun terima kasih kerana support Jihan Hunter dan subscribe my channel YouTube Jihan Hunter. Okey, bye semuanya. Assalamualaikum. Salam. Layan sampai titik.